Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Hairi Risha. Okey, kali ini kita nak buat unboxing juga. Jom kita tengok apa benda ni. Barang ni baru sampai daripada China kan, ambil masa 10 hari lebih kurang kan. Okey. Alright. Ini dia. Okey, multi-function folding. Sebut lagi multi-function folding tripod head. Dia bentuk Z ni. Dia korang tengok. Macam ni lebih kurang. Okey. Kita baik. Ini dia. Kita pegang kotak dia. Ini dia bagi Allen key. Yang kecil. Okay. Ini dia tapak dia. Kita panggil biasa folding Z ni. Okay, baik. Cuma sekejap kita halaskan warna putih yang nampak jelas. Dia bentuk dia macam ni. Kita bagi Allen key kan, untuk adjust. So yang ni ada balance, water level ke mana ni. Kalau tak pernah tengok cara live ni, kita buka. Alright, tu dia. So dia letak kamera ke apa kan. Okay, ini boleh je kita nak ketatkan ni. Longgar nak ketatkan balik ke. Okay, macam ni. So simple. Itu saja hari ni. Terima kasih kerana menonton. Okay, jangan lupa subscribe, like, share, komen Okey, kita jumpa pada episod akan datang. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera.